Kita fasiliti, kita punya. Kita fasiliti, eh? Just untuk sekolah. Tak boleh. Pasal ramai nak? Ramai, 10 je bro. Pasal apa, you punya matlamat adalah untuk hantar. Tak apa dah. At least, you dapat sampaikan benda ni. Tak, tak, tak. Kan? You jangan tak-tak-tak je. Untuk bagi 10 kita win-win lah. If you say, no. If you say, regarding apa, apa pun tak ada arah. And discretion is they only allowing 10 people to come. Okay, move first. Saya bagi 20 orang. 20 orang boleh gerak. Even to go ada ni. Go tanda 20 orang. Nama gua tanda best dalam blok action. Ya, dalam blok. 20 orang kita akan escort sampai pergi parlimen. No. 20 orang. Yang tadi orang kena bagi tanda alternatif.